Jangan lupa subscribe, like dan share. Saya nak cerita pasal motor. Awak semua jangan lupa subscribe, tekan share dan like. Jangan lupa tau. Okay. Motor ni kan je cantik, tapi dia boleh charge. Motor ni untuk orang dewasa ke budak-budak? Orang dewasa. Kenapa budak-budak tak boleh naik? Sebab nanti budak-budak bawa nanti jatuh, nanti luka tangan macam mana? Kena ada lesen tak awak naik motor ni? Kena lah, kalau tak ada nanti jatuh. Ya, perfect. Habis-habis cakap. Kawan, saya nak bawa motor tu pergi sekolah dulu. Jangan lupa subscribe, like dan share. Jumpa lagi. Bye bye. Okay, baby cakap. Budak kecil.